Jom kita kembali dalam online teaching. So pada pagi ni kita nak sambung lagi lesson kita tentang counter. Sebelum ni kita dah belajar tentang timer. So hari ni kita nak explore guna counter. Okay. So basic simple saja macam CF programmer juga. Kita ada counter yang boleh dikira up ataupun down lah. Okay. So untuk exercise kali ni kita guna counter up counter. Okay. So hari ni kita nak buat, kita nak kira berapa kali kita tekan push button lah. Okay. Bila dah sampai preset value, let's say kita set 10. So satu lampu menyala lah. So kita guna satu output lah untuk display berapa banyak yang dah kita dah kira lah. Dah sampai 10 and then kita nyalakan satu lampu. Okay. Okay. Kita boleh ambil satu contact. Okay. Input 0. So ambil satu counter. Counter. Okay, preset value 10. And then accumulator sekarang ni 0 lah. Sebab kita tak ada tekan apa-apa lagi. Okay. Kita tambah RAM. Okay, tambah RAM. So, bila dah sampai 10, trigger satu relay untuk counter lah. Okay. Counter up relay, then kita nyalakan satu lampu. Lampu kita boleh ambil output kat sini guna output 0. Okay, so cuba kita run. So press 1. Okay, dah accumulator kita jadi 1. Okay. Press lagi 1. Okay, dah jadi 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Okay. 10. Lampu kita menyala. Okay. Dah aktif berang kat sini. Okay. Okay, bila sampai step ni, so kalau you all tengok dekat up sini, kita dah jadi 1 lah. Okay, sebab relay kat sini dah aktif lah. So macam mana kita nak reset counter punya kosong. Okay, jadi kita stopkan dulu. Stop, kita tambah lagi satu rang. Okay. Kita ambil satu button, guna satu button, input 1, okay, dan kita guna reset function, nampak kat sini reset function, okay, reset, apa yang kita nak reset, counter kita, C1, okay, set as tu, dan kita run semula. Okay, 10 kan? So, bila kita reset. So, reset. Dah nampak. Accumulator kita jadi kosong. So, lampu pun dah padam. Okay. So, ini sahaja counter. So, harap kita boleh guna counter kita untuk selesaikan masalah kita yang lain lah. Okay, sekian. Terima kasih.